Hari mulia, hari bahagia, kanak-kanak riang gembira. Memohon ampun sesama kita, itulah indahnya berhari raya. Itulah. Kau mana? Tebak? Aku dengar suara kau. Beda? Mana dia tu? Mana orang tu dia pergi? Beda? Kuih dan muih menjadi santapan di hari mulia hari lebaran. Bang. Ini? Bang. Shower? Macam mana? Dari Renopedia, ku pohon mahligai impian, Sky Creation menjadi pilihan. Allah, mama kata kau suruh aku syuting. Neng, Allah. Berbaju baru, segak berdiri. Berbaju baru, segak berdiri. Gembira pula. Berbaju baru, segak berdiri. Berbaju baru, segak berdiri. Wajah gembira, indah berseri. Ucapan ikhlas dari kami. Selamat Hari Raya Aidilfitri dari kami di Renopedia. Nombor satu kawan. Nombor satu kan. Peringatan. One.